Saya rasa pengalaman yang paling tidak boleh dilupakan banyak agak sebenarnya. Pengalaman macam dancing class tu dengan Cikgu Linda Jasmine tu memang saya tak pernah buat tu dalam hidup saya. So bila dapat menari tu, saya dah lah masa tu 113 kilo. So macam memang ui, saya fikir balik saya memang suka hati juga lah. Sebab dah lah masa TV kan. Lepas tu nak boleh nari tu, lemak-lemak saya semua naik-naik tu kan. Macam wow, selamba lah time tu. Saya ngaku lah, ya, saya confident lagi dulu lah daripada sekarang. Sekarang saya macam, dulu saya confidence saya 150% lah. Bagi apa-apa saya boleh buat lah. Sekarang ni dia 149.2.